Hai kawan-kawan, hari ini Cikgu Hi akan mengajar anda tentang kata tanya siapa dan bagaimana. Hai, 同学们好, 今天徐老师会教你们疑问词 谁 还有怎样. Pada akhir pembelajaran ini, murid dapat memahami kata tanya siapa dan bagaimana. Murid dapat menulis jawapan soalan pemahaman berdasarkan petikan. Shei, siapa? Siapa? Menanya tentang orang, 询问有关人名或者人物. Bagaimana? 怎样? Menanya tentang cara atau keadaan, 询问有关方法或情况. 你们看这张图? Tengok gambar ni. Ini siapa? Ini siapa? 这是谁? 那里有名字哦 ini Zali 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 dapat nombor 3 Siapakah yang memakai baju hijau itu? Baju hijau mana satu? Ini Siapa ini? Arun yang memakai baju hijau itu Bagus Terakhir, siapakah juara dalam pertandingan lumba lari? 是谁拿到第一名啊? 是谁拿冠军? Minghong juara dalam pertandingan lumba lari. 有同学发现这个 siapa 跟这个 siapa 有不一样的地方吗? 对的,这个 siapa 后面有一个 ga 这个小巴后面没有嘎 同学们, 在马来文疑问词当中, 当我们把小巴放在句子的前面的时候, 我们就必须加上嘎 放在句子的后面就不需要有嘎 Amboi, ini siapa? Ini Mei-Mei kah? Tapi Mei-Mei dahulu, sekarang, bagaimanakah kamu menurunkan berat badan kamu? Saya menurunkan berat badan melalui amalan diet yang sihat dan senaman yang konsisten. Ini siapa? Ini Weihan menghadapi masalah dalam kerja rumahnya. Dia meminta tolong kakaknya dengan bertanya, Kakak, bagaimanakah cara menjawab soalan ini? 所以同学们，你们可以用怎样来问问题哈？姐姐，这个问题怎么做？ 这是谁呀？ 好像迷路了。 Ini siapa? Ini Xingling. Nampaknya Xingling sesat. Dia meminta tolong seorang pejalan kaki dengan bertanya, Maafkan saya, bagaimanakah untuk pergi ke Museum Limbang? 不好意思, 请问林梦的博物院怎么走? Wah, cantiknya layang-layang kamu. Siapakah yang belikan untuk kamu? Layang-layang ini bukan dibeli, tetapi saya yang buat sendiri. Hebatnya kamu. Bagaimanakah kamu membuat layang-layang ini? Bolehkah ajar saya? Ya, sudah tentu boleh. 这边有一个男生和一个女生，他们在玩风筝。女生说：“哇，你的风筝好美呀，是谁买给你的？”男生说：“这风筝不是买的，不干地不利，是我自己做的。”嘿，巴尼亚卡姆，他说：“你好厉害呀，请问你怎么做的啊？可以教我吗？”当然可以喽。所以这里我们有用了“siapa”，是谁买给你的？
Bagaimanakah? 请问你怎么做的？ Ibu, bagaimanakah cara ibu memasak bakso kegemaran saya ini? Rasanya begitu sedap. Siapakah yang mengajar ibu? Nenek kamu yang mengajar ibu dahulu. Mula-mula, 这小女生还问她妈妈，妈妈，请问你是怎么煮我最爱吃的那个肉丸面啊？太好吃了，是谁教您煮的？妈妈说，以前您的外婆教我的。 Baiklah murid-murid, sekarang cikgu akan bacakan sebuah petikan dari buku teks Bahasa Melayu tahun 1 pada muka surat 50. Gunalah kami.Apakah ini? Ini sebatang berus gigi. Apa ini? Ini ubat gigi. Betul. Sila dengar cikgu baca. Hai kawan-kawan, saya sebatang berus gigi. Kawan baik saya ialah ubat gigi.Tuan saya menggunakan kami untuk menggosok gigi. Gigi tuan saya putih dan bersih. Tuan saya menjaga saya dengan baik. Apabila badan saya kotor, tuan saya akan mencuci badan saya. Saya sangat sayang akan tuan saya. 这里说 ，Hi 朋友们，我是一支牙刷。我的好朋友是牙膏，我的主人用我们来刷牙，我主人的牙齿又洁白又干净，我主人把我照顾得很好，当我的身体肮脏的时候，我的主人会把我洗得非常的干净，我好爱我的主人哦。这里 tuan saya 就是我的主人。在这个短文当中，作者是谁？是 saya。 saya 是谁呀？他说 saya ialah sebatang berus gigi， 我是一只牙刷。所以这篇是这一只牙刷的故事。他在说他的主人牙齿很洁白很干净，他的好朋友是这个牙膏。大家会明白了吗？好，现在老师要你们思考一个问题。Mengapakah kita tidak boleh berkongsi berus gigi? 为什么我们不能共用跟朋友啊跟家人共用同一支牙刷呢？同学们，你们有思考过吗？你可以用你弟弟的牙刷吗？你可以用爸爸妈妈的牙刷吗？答案是不可以的。Kita tidak boleh berkongsi berus gigi. Kenapa? Kerana amalan ini menggalakkan penyebaran kuman. 他说这个行为会造成细菌的传播，会传染呢。你想一想，一个人有口腔疾病的话，你用他的牙刷，这样他嘴巴里面的细菌就会跑到你的嘴巴里面，太可怕了。所以我们不可以和别人共用同一支牙刷。好，进入正题。现在老师这里有两个问题， ada dua soalan， cikgu akan tanya dan cikgu akan ajar murid-murid cara untuk menjawab soalan. Siapakah kawan baik saya?还记得 siapakan 是什么意思吗？是谁？谁是我的好朋友？我们去看这个 keyword kata kunci。kata kunci 是 kawan baik。我们回去看看那个短文，里面有找到 kawan baik 吗？在哪里？呀， mana kamu nampak kawan baik sini？ kawan baik。答案很可能就在后面。Kawan baik saya ialah ubat gigi. 我的好朋友是牙膏。
这里问是谁是我的好朋友啊，这个就是答案了。我的好朋友是牙膏、嘎丸、白、撒牙、牙拉、五百、吉吉。同学们，你们回答的时候，老师还有一个方法，就是你们把下巴嘎割掉，然后我们从这里开始抄起，嘎丸、白、撒牙，我们加一个字，牙拉。是谁？是五八吉吉，把那个答案放在最后，这是其中一个，写完整句子的一个方法。好，你从短文当中找出答案，然后我们必须写完整的句子。嘎完白撒呀呀啦五八吉吉。Soalan kedua, bagaimanakah gigi tuan saya?还记得什么意思是 bagaimana 吗？ bagaimana 是怎样，或者是我们要问什么情况。在这里说我主人的牙齿是怎么样的啊，还记得吗？这里的 kata kunci 是什么？ gigi tuan， 对， gigi tuan 有没有出现在哪里？这里有 tuan， 这里有 gigi tuan， 这里有 tuan， 就是这个了。他说什么？ Gigi tuan saya putih dan bersih， 我主人的牙齿又洁白又干净啊，这应该就是答案了。所以同学们要怎么写呢？这个 bagaimana 要抄吗？我们不需要抄，我们直接从 gigi 这里开始抄。所以 gigi 放在第一个字的话，gigi jika kamu mesti tukar huruf besar， jadi murid-murid salin gigi tuan saya， lepas tu bagaimana putih dan bersih。 Inilah ayat lengkap。 siapa ni？ Aduh， bagaimanakah Cikgu Him mengisi masa lapang semasa PKP？Makan, makan, makan. Maka ini sahaja untuk kelas cikgu hari ini. Sekian, terima kasih. Tolong like dan subscribe channel cikgu. Bye-bye.